sebenarnya kejayaan kita warga Primelab pada hari ini adalah hasil daripada sokongan yang kuat daripada kerajaan, terutamanya daripada pimpinan Yang Berhormat Menteri di bawahnya SME Corporation, di bawah pimpinan Tan Sri dan juga Yang Berbahagia Dato' Absar, yang telah banyak menolong kita untuk merealisasikan syarikat untuk menghasilkan produknya sendiri secara keseluruhan setelah kita 18 tahun berkecimpung di dalam industri pembuatan lighting. Hasil daripada itu, maka lahirlah LNX yang akan kita rasmikan pada hari ini, yang hasil daripada kesungguhan daripada R&D engineering team Primelab, terutama sekali daripada Cik Azizan dan juga Cik Adnan yang bertempur lumus dalam engineering untuk menghasilkan produk yang saya kira hari ini adalah merupakan produk yang very highly challenging products in the market. Because we see a lot of products LED lighting ni di highway. Di mata-mata highway kita tengok sekarang ni banyak LED lantern. Kita mengharap kita akan menjadi salah seorang daripada players di dalam supply LED kepada projek-projek kerajaan dan juga projek-projek swasta. Memandangkan produk kita ni adalah yang pertama di approve oleh kerajaan. Jadi setelah 18 tahun Primelab berada di sini, yang sebelum ni dikenali dengan Pemintek Elektronik Senian Berhad. Jadi sejak 2 tahun yang lepas kita branding syarikat produk kita ke Primelab. Sebab saya berpendapat dengan rakan-rakan, kita perlu brand kita punya produk untuk kita bergerak lebih jauh ke hadapan lagi. Kita perlu berpijak di bumi yang nyata dengan hasrat daripada kerajaan, dukungan daripada kerajaan Barisan Nasional, begitu juga daripada sokongan agensi-agensi kerajaan. Maka kita menumpukan seluruh perhatian kita untuk menghasilkan produk LED ini. Alhamdulillah, produk LED ini kita akan menjadi players di dalam industri lampu negara. Kita harapkan dengan bantuan daripada kerajaan ini boleh meringankan sedikit beban kita, warga Primelab ini, untuk merealisasikan hasrat kita untuk menjadi players bukan saja di peringkat negeri, peringkat negara, begitu juga ke peringkat ASEAN dan international. Warga Primelab menunjukkan kita ni sebenarnya players. Bukan kita orang kata tubuh pukul 9, pukul 10 dapat kontrak, pukul 11 supply, pukul 12 tutup. Kita ni players, kita nak main betul-betul. Jadi hari ini Yang Berhormat Menteri, you witness kesungguhan kita. InsyaAllah kita akan bersungguh-sungguh.